Okay, untuk unboxing ni ada 5 ni. Kita start daripada yang first. Yang first kat sini Gouf flight type. Ini kita buka dia kat tepi ni. Oh, warna pink. Selalu warna coklat macam tu je. Ini warna pink. Ini menu dia, simple je. Kita buka macam ni je. Kat sini kita ada mention B kat sini. B ini pun A. Untuk kat sini C dan kat sini D. Basic lah dia punya runner tu. Kat sini nombor-nombor dia 38. Kat sini follow je nombor kat sini. Nombor-nombor kat situ. Okay, untuk first unboxing yang first Gundam, bukan Gundam, apa ni, ini Gouf flight type. Yang ni, so kita akan lepas flight type ni, kita akan buka Zeta Gundam lah. Ok, terima kasih. Jangan lupa like, share dan subscribe.